Kalau tuhmahan itu adalah sekedar tuhmahan biasa, tak perlulah Quran turun untuk membela Siti Aisyah. Ya, Siti Aisyah istri Nabi, seorang yang mulia dan sebagainya. Namun sampai turun 10 ayat lebih kurang menceritakan tentang uh, kronologi berlakunya tuhmahan itu diperincikan oleh Allah Subhanahu wa taala, ianya adalah bukan perkara yang biasa, tapi ianya perkara yang luar biasa, sehingga sampai hari kiamat Quran ini dibaca menceritakan tentang peristiwa yang terkait dengan Marwah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Terdapat beberapa peristiwa yang terjadi di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sebahagian daripada kejadian-kejadian itu direkod oleh Allah di dalam Al-Quran. Dan sebahagian kejadian-kejadian yang terjadi direkod di dalam hadis dan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ianya bertepatan dengan tujuan diutusnya baginda Rasulullah untuk membawa hidayah dan petunjuk untuk umatnya sepanjang zaman melalui proses masa yang dilalui oleh baginda Rasulullah selama 23 tahun. Sehingga kehidupan baginda 23 tahun, umur risalah, umur dakwah Nabi Muhammad SAW 23 tahun. Di dalam masa 23 tahun itu tersimpan segala petunjuk yang menjadi solusi kepada segala permasalahan dalam kehidupan kita keseharian. Baik itu masalah-masalah rumah tangga, baik itu masalah negara, baik itu masalah ekonomi, baik itu masalah sosial, baik itu masalah akhlak, baik itu masalah nature, semua ada di dalam 23 tahun perjalanan dakwah Nabi Muhammad SAW. Pada pembahasan yang lalu, saya ceritakan tentang satu kejadian yang terjadi di zaman Nabi dan direkod oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim. Kejadian itu adalah menyentuh tentang marwah seseorang. Dan marwah, sebagaimana kita semua sedia maklum, sesuatu yang dilindungi di dalam syariat dan haram untuk menodai marwah orang lain. Terdapat 5 perkara yang termasuk dalam kategori maqasid syariah, yakni objektif syariat itu datang melindungi 5 perkara. Yang pertama adalah akidah, yang kedua adalah nyawa, yang ketiga adalah harta, yang keempat akal, yang kelima marwah. 5 perkara ini adalah bahagian utama yang terlindungi di dalam syariat. Oleh sebab itu, zina diharamkan karena menodai marwah. Menasabkan seseorang bukan kepada bapaknya diharamkan, disebab itu adalah penipuan kepada marwah. Menuduh orang lain berbuat zina adalah penodaan kepada marwah. Mengumpat, mengaibkan orang adalah penodaan kepada marwah. Kesemua itu adalah diharamkan di dalam syariat. Apa yang berlaku kepada Siti Aisyah, istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
yang dituduh berbuat zina dengan Safwan ibn Mu'attal, yang mana tuduhan ini tuduhan tidak berasas yang ditimbulkan oleh golongan kaum munafikin, khususnya adalah Abdullah bin Ubay bin Salul. Saya ingat sudah cerita panjang lebar berkenaan dengan kejadian itu pada pertemuan yang lalu, namun saya akan baca Al-Quranul Karim yang memantau kejadian itu, menceritakan kejadian itu, di mana Al-Quran turun untuk mengklarifikasi, untuk membela kehormatan Siti Aisyah. Kalau tuhmahan itu adalah sekedar tuhmahan biasa, tak perlulah Quran turun untuk membela Siti Aisyah. Ya, Siti Aisyah istri Nabi, seorang yang mulia dan sebagainya. Namun sampai turun 10 ayat lebih kurang menceritakan tentang kronologi berlakunya tuhmahan itu diperincikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ianya adalah bukan perkara yang biasa, tapi ianya perkara yang luar biasa, sehingga sampai hari kiamat Quran ini dibaca menceritakan tentang peristiwa yang terkait dengan Marwah. Ayat itu dalam surat An-Nur, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu syarran lakum bal huwa khairul lakum likulli imri'in minhum maktasaba minal itsm walladzi tawalla kibarahu minhum lahu adzabun azim." Sesungguhnya orang-orang yang mendatangkan ifk, yakni isu palsu, kabar palsu, fitnah tak berasas, mereka mendatangkan, yang menghebohkan adalah golongan daripada kamu. Golongan daripada kamu di sini maksudnya yang hidup di kota Madinah. Ianya menggambarkan bahwasanya kota Madinah walaupun hidup di situ Rasulullah dan ramai kaum muslimin, namun tidak sunyi daripada golongan orang-orang yang tidak bertanggung jawab, daripada golongan kaum munafikin. Ianya menggambarkan setiap zaman tidak pernah sunyi daripada orang yang baik dan orang yang tak baik. Dimanapun, bila-bila masa pun juga, siapapun, mesti dua ini mesti ada, hak dan batil. Orang yang benar dan orang yang batil. Setiap zaman pasti ada. Termasuk zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman, la tahsubuhu syarran lakum. Kamu jangan melihat kejadian itu membawa keburukan bagi kamu. Bal huwa khairul lakum. Tetapi itu membawa kebaikan bagi kamu. Di sebalik perkara yang terjadi yang itu menyentuh marwah keluarga baginda Rasulullah, walaupun itu menyakitkan, namun disimpan di sebalik kejadian itu hikmah yang besar yang dimanfaatkan oleh umat sepanjang zaman. Likulli imri'in minhum maktasaba, masing-masing akan tanggung dia punya perbuatan. Walladzi tawalla kibarahu, dan orang yang menjadi punca masalah itu terjadi, Abdullah bin Ubay bin Salul, dia selamat daripada hukuman. Tak terhukum pun. Sebahagian orang yang terlibat dalam tuhmah itu kena sebat 80 kali sebab qadzaf, menuduh orang berbuat zina. Dan di dalam Al-Quran, orang menuduh orang lain berbuat zina dikatakan qadzaf, ianya kena sebat 80 kali sebatan. Namun Abdullah bin Ubay bin Salul selamat daripada sebatan sebab dia bersumpah, wallahi bukan aku yang buat. Demi Allah, dia gunakan nama Allah Subhanahu wa taala. Bukan aku yang timbulkan masalah. Maka Nabi melihat daripada hukum zahirnya, terlepas dan selamat dia daripada hukuman sebatan di dunia, namun tidak selamat di akhirat. Walladzi tawalla kibarahu, dan orang yang dia menjadi pencetus fitnah itu Abdullah bin Ubay bin Salul, Allah berfirman, lahu azabun azim, baginya azab yang besar.
yakni mau selamat di dunia tapi di akhirat tak selamat. Laula idsam, ini sekarang mula tarbiyah ijtimaiyah, yakni pendidikan sosial, bila mana menyikapi isu supaya tidak hanyut bersama dengan isu, khususnya kalau isu itu dipropaganda melalui media sosial, untuk kita tidak boleh mudah hanyut dengan rancaknya media sosial ketika mengangkat satu isu tertentu, sehingga kita pun komen ataupun ikut ataupun termakan dengan isu. Macam mana layaknya zaman kita sekarang, ramai orang menjadi korban informasi disebabkan tidak memiliki prinsip ketika menyikapi informasi yang sedang dihebohkan. Laula id sami'tumuhu dhannal mu'minuna wal mu'minat bi anfusihim khaira. Kalaulah kamu wahai orang beriman, laki-laki dan perempuan, mendengar satu isu yang tak clear, yang tak jelas, kenapa kamu tidak memiliki baik sangka kepada isu itu sehingga kamu tidak tergelincir kepada isu tersebut? Wa qalu hadza ifkun mubin, dan kamu mengatakan ini adalah tak betul karena kamu tidak tahu kesahihannya sejauh mana. Ayat ini turun kepada Sayyiduna Abu Ayyub Al-Ansari. Abu Ayyub Al-Ansari ditanya oleh istrinya, "Wahai Abu Ayyub, adakah kamu mendengar apa yang sedang berlaku di Madinah, tuhmahan kepada Siti Aisyah yang dituduh berbuat zina dengan Safwan ibn al-Mu'attal? Adakah itu benar khabarnya?" Kata istri tanya kepada suami. Si suaminya bertanya balik kepada istrinya, "Wahai Ummu Ayyub, kalau kamu sebagai Siti Aisyah, andailah kamu Siti Aisyah, adakah kamu akan berbuat zina dengan Safwan ibn Mu'attal?" Katanya, "Tidak akan aku melakukan hal sedemikian." Kata Abu Ayyub, "Aisyah lebih baik daripada engkau." Saya tahu masalah. Sikap Abu Ayyub ini kepada istrinya, turun ayat ini. Andailah kamu bila mana mendengar berita yang tidak clear, hendaklah kamu menyikapi dengan husnudzan, berbaik sangka, yakni tidak mudah terima bulat-bulat berita, apatah lagi menghebahkan kepada orang lain. Diingatkan oleh Allah dalam ayat ini menyikapi isu yang tersebar untuk tidak mudah menerima, bahkan menyikapinya dengan baik sangka. Laula ja'u alaihi bi'arba'ati syuhada فَإِذَا لَمْ يَأْتُوا بِشُهَدَاءِ فَأُولَٰئِكَ عِنْدَ اللَّهِ هُمُ الْكَاذِبُونَ. Kalau mereka tidak mendatangkan 4 saksi dalam tuhmahannya, tidak mendatangkan 4 saksi, maka mereka, yakni yang tidak mendatangkan 4 saksi, maka mereka ada termasuk daripada orang yang berdusta di sisi Allah. Orang menuduh orang lain berzina kena mesti ada saksi 4 orang. Kalau tidak ada 4 saksi, maka tidak boleh disabitkan kecuali orang yang berbuat mengaku perbuatan itu. Di zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ada orang tuduh orang lain berbuat zina. Maka katanya, apa buktinya? Mana 4 orang saksi? Dapat saksi 3 orang. Tak cukup quorum, mesti 4 orang. Kata Sayyidina Umar, imma engkau datangkan 1 saksi yang bersaksi, atau kamu cancel saksi kamu, yakni cancel, tarik balik kesaksiannya. Dia kata tak ada yang keempat. Kata Sayyidina Umar, kalau kamu ada 2 pilihan, tarik balik atau kekal bersaksi, aku sebat 80 kali. Sebabnya bersaksi kepada satu perbuatan zina tak cukup bukti. Maka 2 daripada 3 tarik balik kesaksiannya, 1 kekal disebat oleh Sayyidina Umar. Ianya menunjukkan hukum adalah hukum dan tidak memihak kepada sesiapapun, dan mesti berhati-hati di dalam hukum. Ini ayat terkait dengan masalah qadzaf juga, sebagaimana saya katakan, bila mana menuduh orang lain
berbuat zina, maka ia termasuk qadzaf. Bila mana tidak sabit buktinya, maka ia kena hukum dengan sebatan. Idza talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa tahsabuhu hayyinan wa huwa indallahi azim. Kamu memindahkan isu daripada mulut ke mulut, yakni awalnya satu orang bercakap, pindah kepada satu orang bercakap, pindah kepada satu orang, akhirnya yang bermula daripada satu mulut sampai satu Madinah boleh tahu. Disebutkan dalam ayat ini, ittalaqawnahu bi alsinatikum, kamu sudah memindahkan kata-kata dengan lisan kamu, ianya merujuk kepada bahaya lisan. Ketika menyikapi setengah perkara yang terjadi, hendaklah menjaga lisan daripada menyebarkan perkara yang tidak benar, atau lebih baik diam daripada menyebarkan sesuatu yang boleh mengelirukan orang ramai. Adakah kamu menyangka perbuatan itu ringan, hanya cakap saja, namun di sisi Allah ianya adalah perkara yang besar. Atahsabuhu hayyinan wa huwa indallahi azim. Walaula id sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadza subhanaka hadza buhtanun azim ya'idhukumullahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin wa yubayyinullahu lakumul ayati wallahu alimun hakim. Innal ladzina yuhibbuna an tashi'al fahishatu fil ladzina amanu lahum 'adzabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun walaula fadlullahi 'alaikum wa rahmatuhu wa annallaha raufur rahim. Ayat ini 10 lebih kurang menceritakan tentang kejadian yang terjadi kepada Siti Aisyah yang dibersihkan namanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ianya tidak ubahnya daripada peristiwa yang berlaku kepada Nabi Yusuf ketika dituduh dengan istri Aziz atau Zulaikha, yalah, orang banyak sebut namanya Zulaikha. Walaupun Nabi Yusuf ketika itu dipaksa untuk melakukannya, dia enggan untuk melakukannya, kemudian beliau lebih memilih untuk dipenjarakan. Masuk di penjara, betul dipenjarakan. Atas tuduhan apa? Atas tuduhan menjaga marwahnya sendiri. Pun akhirnya yang betul pun dipenjarakan karena enggan untuk berbuat mungkar. Bertahun-tahun berada di penjara. Saat tiba Nabi Yusuf ingin dikeluarkan daripada penjara, Nabi Yusuf tak keluar langsung. Dia tanya dulu, aku nak keluar, tapi kena bagi tahu perempuan-perempuan yang dulu tuhmah aku itu apa dia punya cerita. Adakah tuduhan mereka kepada aku betul atau tidak? Baru perempuan-perempuan itu mengaku dia betul, kata kita yang salah. Baru Nabi Yusuf keluar. Kenapa Nabi Yusuf lebih rela dipenjarakan dan tidak mahu mendapatkan ampun daripada raja waktu itu enggan menerima ampun, disuruh keluar dan tak mau keluar. Sehingga kenapa tak mau keluar? Supaya bersih namanya. Sebab nama adalah Marwah. Wahakadha Nabi Yusuf alaihi salam memberikan contoh bagaimana marwah itu penting bagi seseorang, sehingga beliau lebih mempertahankan untuk tidak mahu mendapatkan ampun selagi masih dituduh berbuat perkara yang mungkar, ingin berbuat zina dengan istri kepada Aziz, sementara perkara itu adalah tidak benar. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak lama daripada kejadian peristiwa Ifk itu berlaku satu peristiwa yang besar sekali lagi terhadap kaum muslimin, yaitu peristiwa peperangan Khandaq. Peperangan Khandaq ini terjadi pada tahun ketiga daripada hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, atau tahun keempat, tahun keempat, tepatnya pada bulan Syawal.
Dan kejadian itu berlaku di bulan Syawal, disegerakan untuk berlakunya peperangan kalau sudah masuk bulan Dzulqa'dah, ianya menjadi bulan haram, maka tak boleh berperang. Jadi kaum musyrikin waktu itu mempercepat gerakan untuk berperang di bulan Syawal karena masih belum masuk bulan haram. Sebab daripada peperangan Khandaq itu terjadi disebabkan oleh karena dendam yang dilakukan oleh kaum Yahudi Bani An-Nadhir terhadap kaum muslimin. Kita semua masa dalam bab yang lalu kita ceritakan tentang bagaimana kaum Yahudi Bani An-Nadhir yang ingin membunuh kepada Rasulullah, lalu terungkap rencana jahat mereka, dan ini satu pengkhianatan yang dilakukan oleh orang Yahudi. Maka oleh karena perbuatan khianah mereka ini, baginda Rasulullah mengusir mereka daripada tempat mereka karena perjanjian antara kaum muslimin dan kaum Yahudi tidak boleh saling mengkhianati. Dendam daripada kaum Yahudi Bani An-Nadhir kepada baginda Rasulullah yang menjadi punca peperangan Khandaq. Seorang bernama Huyai bin Akhtab, ketua Yahudi Bani An-Nadhir, datang pergi ke Mekah, berjumpa dengan ketua orang-orang Quraisy dan juga berjumpa dengan kabilah namanya Ghatafan. Quraisy kabilah yang sangat besar pengikutnya, Ghatafan kabilah yang juga sangat besar pengikutnya. Dua-dua kabilah ini memang memiliki permusuhan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, namun permusuhan itu yakni karena dakwah Nabi lah, sehingga diambil peluang oleh Yahudi permusuhan dua kabilah ini kepada baginda Rasulullah untuk diadu domba satu dengan yang lain. Maka Huyai bin Akhtab datang kepada orang-orang Quraisy dengan mengajak kepada mereka untuk yakni memerangi kaum muslimin habis-habisan. Pendanaannya adalah daripada Yahudi. Persiapannya Yahudi akan bantu. Hanya masa itu Yahudi tidak memiliki ketenteraan yang kuat. Yang menjadi orang tengah bernego dengan Quraisy dan Ghatafan adalah Yahudi ini. Datang kepada Ghatafan pun yang dengan cara yang sama. Kita support dengan pendanaan semua. Kamu bawa tentera bersama dengan orang-orang Quraisy yang kamu pun sama-sama bermusuh dengan Muhammad, so kita perangi habis-habisan. Waktu itu orang Yahudi berjaya menghimpunkan lebih kurang 10.000 orang. Gabungan daripada Ghatafan, daripada Quraisy dan juga kabilah-kabilah kecil. Abu Sufyan waktu itu masih belum lagi beriman dan dia bertanya kepada si Yahudi, adakah kamu betul akan sokong kami, akan tolong kami? Bukankah kamu punya agama mirip dengan agama Muhammad? Kamu mendakwa kamu adalah agama turun daripada langit. Muhammad pun juga mendakwa agamanya turun daripada langit. Jangan-jangan kamu ada kong kali kong dengan Muhammad, lebih kurang macam tu. Kata Abu Sufyan mengatakan kepada Huyai bin Akhtab, kata Huyai bin Akhtab, apa yang meyakinkan kamu kalau aku betul-betul memihak kepada kamu? Kata Abu Sufyan mengatakan, adakah kamu percaya, adakah kamu melihat agama kami lebih baik daripada agama Muhammad? Katanya agama kamu lebih baik daripada agama Muhammad. Agama siapa? Agamanya orang Quraisy. Apa yang disembah oleh orang Quraisy? Berhala. Orang Yahudi itu pun Tuhannya bukan berhala. Mereka punya teologi, dia punya akidah, tidak beriman kepada adanya Tuhan yang berbentuk berhala.
Tapi untuk mendapatkan sokongan kekuatan untuk memerangi Rasulullah, Yahudi ini mengatakan agama kamu lebih betul daripada agama Muhammad. Kalau tak percaya, aku boleh sujud dengan Tuhan kamu. Oh, Abu Sufyan pun tengok dia sujud kepada berhala. Menghalalkan segala cara untuk memerangi kaum muslimin. Turun firman Allah merekodkan kejadian itu. Katanya, alam tara ila alladhina utu nasiban minal kitabi yu'minuna bil jibti wat taghut wa yaquluna lil ladzina kafaru haula'i ahda minal ladzina amanu sabila ulaika alladhina la'anahumullahu wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira. Tidakkah kamu melihat kepada golongan orang yang diberi kitab, yakni Yahudi, yakni Huyai bin Akhtab? Mereka beriman kepada al-jibt wa taghut, yakni beriman kepada taghut, maksudnya penguasa yang zalim, ataupun kepada berhala. Karena Huyai sujud kepada berhala. Dan mereka mengatakan, yakni orang Yahudi mengatakan, haulai, berhala-berhala ini dan pengikutnya lebih benar berbandingkan kepada orang-orang beriman kepada Muhammad, kepada Rasulullah. Mereka itu adalah orang yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat. Di sini kita melihat bagaimana seseorang itu bila mana memiliki kebencian yang melampau akan membutakan sikapnya. Dan tanda seorang itu tergolong daripada golongan orang-orang hipokrit kalau bila mana bermusuh dengan orang lain adalah permusuhannya melampau. Kita di dalam syariat diajarkan kalaupun bermusuh dengan orang tidak boleh berlebih-lebihan. Khawatir musuh hari ini menjadi kawan esok. Dan khawatir juga kawan hari ini musuh esok. Di dalam asar, dalam hadis dinyatakan, ahbib habibaka hawnan ma asa ayyakuna baghidaka yawman ma. Wabghid baghidaka hawnan ma asa ayyakuna habibaka yawman ma. Cintailah siapa saja yang kamu akan cintai. Tapi hendaklah bersederhana, khawatir esok jadi musuh kamu. Esok menjadi orang yang kamu benci. Bencilah kamu kepada sesiapa yang kamu nak benci, tapi jangan berlebihan, mungkin esok akan jadi kawan kamu. Hari ini kita duduk benci kepada orang, kita maki, esok, hi, how are you? Duduk masa foto selfie bersama. Hai, semalam maki hamun habis. Idan kata Nabi, bersederhana, bermakna tidak berlebih-lebihan. Wa idza alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin 'azim, kata Al-Qur'anul Karim. Bila mana ada permusuhan antara kamu dengan orang lain seakan-akan kawan rapat, yakni tidak menampakkan permusuhan itu. Ka'annahu waliyyun hamim, umpama wali, yakni orang yang rapat, hamim, lagi akrab. Walaupun bermusuh, menyikapi dengan musuh dengan sikap rapat dan akrab untuk mengurangkan permusuhan. Ini strategi di dalam bergaul kepada orang yang tidak sehaluan dengan kita. Kita dalam Quran ada semua diajarkan. Nah, idan Huyai bin Akhtab waktu itu memihak kepada golongan kaum musyrikin dan sujud kepada berhala-berhala mereka. Itulah yang meyakinkan kepada Abu Sufyan untuk menyiapkan tentera-tentera untuk memerangi kepada kaum al-muslimin. Huyai bin Akhtab menjanjikan, kamu kalau datang dengan tentera, kita akan beri laluan untuk masuk daripada pintu belakang, yakni pintu golongan Yahudi Bani Quraidah. Masih ada laluan masuk pintu Madinah melalui Yahudi Bani Quraidah. Maka terkumpullah jumlah bilangan kaum musyrikin lebih kurang hampir 10.000. Dan masing-masing dijanjikan untuk mendapatkan peruntukan. Kabilah fulan
Quraisy atau Ghatafan, kalau menang separuh daripada tanah yang di situ dimiliki oleh Yahudi di Khaybar yang isinya kebun korma milik kamu. Yani dah agih-agihkan keuntungan sebelum perang. Dan biasanya dalam peperangan nih, orang yang berperang dia tak ada orang datang nak berperang tu tanpa adanya maslahah yang diinginkan. Penjajah tu datang ada sesuatu yang dicari. Dia tak akan mungkin korban nyawa, tenaga jauh-jauh macam tu. Tak ada something yang berharga dicari olehnya. Dia tak stupid pun. Demikian orang Quraisy, ketika berbuat demikian dia ada sesuatu yang dicari. Salah satunya selain kemarahan dan kebencian kepada Rasulullah adalah ingin mendapatkan harta. Itu pun dua-dua boleh didapat olehnya, maka bergeraklah mereka berjalan keluar daripada kota Mekah dengan 10.000 tentera, berita sampai kepada kaum muslimin. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bermusyawarah dengan para sahabat apa patut dilakukan. Maka timbul pendapat yang disampaikan oleh Salman Al-Farisi. Katanya, ya Rasulullah, kami dahulu di Persia, kalau diserang dengan musuh yang ramai, maka kami halang musuh itu masuk negeri kami dengan kami menggali parit di pintu laluan. Sehingga parit yang besar menghalang mereka untuk maju ke bandar. Maka idea itu pun menarik perhatian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi pun bersetuju. Maka kaum Muhajirin dan kaum Ansar pun shock dengan idea Salman Al-Farisi. Maka Muhajirin kata, "Hei Salman, kamu adalah geng dengan aku." Yani Salman minna ma'asyaral muhajirin. Salman bagian daripada kami Muhajirin. Kata Ansar, bukan, Salman dari golongan kita Ansar. Berebut statusnya Salman karena Salman yang membawa idea. Nabi berkata, Salman minna ahlul bait. Salman golongan kami ahlul bait, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita dengar adzan. Daripada peristiwa ini kita melihat bahwasanya peperangan itu terjadi bukan hanya bermotifkan kebencian, tetapi juga disebabkan oleh karena harta, oleh karena duit. Dan yang banyak memainkan peranan di dalam negara untuk baik ataupun rosak adalah yang punya duit. Terkadang yang punya duit tidak tampil ke hadapan, tapi di belakang. Namun memainkan peranan penting. Mentaliti daripada orang-orang Yahudi yang direkod oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim tentang menggunakan uang segala-galanya dan segalanya dinilai dengan keuangan. Allah berfirman, menceritakan tentang peperangan yang terjadi antara Talut dengan Jalut. Inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Orang-orang Yahudi meminta kepada Nabi supaya ini orang sebelumnya ya, ini Nabi sebelum ini zaman Nabi Daud, di zaman Nabi Daud. Waktu itu Nabi Daud belum lagi diangkat menjadi Nabi Daud, ada Nabi Hazqiel namanya. Mereka datang kepada Nabi ini meminta pemimpin untuk memimpin merampas balik Baitul Maqdis daripada penjajah yang menjajah Baitul Maqdis. Maka mereka pun minta kepada Allah supaya lantik untuk kami ketua yang boleh memimpin kami mengalahkan penjajah supaya kami boleh ambil balik Baitul Maqdis. Maka dilantik seorang pemimpin bernama Talut. Inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Allah telah mengutus untuk kamu Talut sebagai ketua kamu.
Mereka minta, Allah kasih. Ketika dikasih oleh Allah pemimpin yang bernama Talut, mereka pertikai lantikan Allah kepada Talut. Mereka yang nak, mereka pula yang komplain. Kalau pada awalnya mereka nak pemimpin yang dipimpin, yang dilantik oleh mereka sendiri, tak payah minta kepada Nabi itu, minta kepada Allah supaya lantik pemimpin. Lantik saja ikut dia punya suka. Tapi ini minta kepada Nabi supaya minta kepada Allah Subhanahu wa taala melantik pemimpin. Allah pun lantik. Innallaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Allah mengutus untuk kamu Talut sebagai ketua bagi kamu. Mereka pertikai. Qalu anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan minal mal. Macam mana dia boleh jadi pemimpin kepada kami, sementara kami lebih layak untuk menjadi pemimpin lebih daripada dia? Mereka pun lantik dirinya menjadi pemimpin. Apa sebab yang kedua? Walam yu'ta sa'atan minal mal. Talut tak punya duit. Kita punya duit. Allah berfirman, qala innallaha astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Allah pilih Talut daripada kamu. Kamu walaupun punya duit, punya segala-galanya, yang dipilih oleh Allah bukan kamu, tapi Talut. Hatta tak punya duit. Ianya memberikan gambaran bahwasanya pilihan Allah itulah yang membawa kebaikan. Bukan yang menjadi pilihan manusia selalunya membawa kebaikan. Tidak, pilihan Allah yang membawa kebaikan. Innallaha astafahu alaikum. Allah pilih dia, Talut, daripada kamu. Wazadahu, dan menambahkan untuk Talut bastatan fil ilmi wal jismi. Memiliki ilmu, pandai dalam strategi peperangan, dan badan yang kuat. Siapa dia? Talut. Neracanya orang-orang Yahudi waktu itu, dia mengatakan kita lebih layak berbandingkan kepada Talut karena melihat kebangsawanan. Yang kedua, walam yu'ta sa'atan minal mal, dia tak punya duit. Kita pegang duit. Di sini menjadi gambaran kepada kita bagaimana orang-orang Yahudi menjadikan duit segala-galanya untuk dia menggunakan mengurus dan juga mentadbir. Dalam peperangan ini mereka mengatakan, kamu kalau perang peruntukan untuk kamu sekian, ini dapat tanah Khaybar, ini dapat ini, dah settle perjanjian awal agreement apa yang didapat oleh Quraisy dan Ghatafan pun juga dah ada peruntukan. Itu sebab mereka pun keluar dengan jumlah yang begitu ramai. Maka berhadapan dengan sekian ramai jumlah tentera yang begitu besar, 3.000 lawan 10.000, maka waktu itu kaum muslimin mengambil langkah untuk mengambil pendapatnya Salman Al-Farisi. Hadirin hadirat, daripada perbualan musyawarah Rasulullah dengan kaum muslimin, Nabi mengambil pendapatnya Salman. Salman mengatakan, kami dahulu di Persia, kalau dikepung, kami menggali parit. Bermakna strategi perang yang diambil oleh kaum muslimin waktu itu strategi daripada Parsi, yang waktu itu beragama Majusi, menyembah kepada api. Di sini tidak salah bagi kaum muslimin mengambil strategi orang lain, hatta orang bukan Islam, selagi ianya membawa manfaat. Dan di sini ada tabadul khibarat, bertukar pengalaman atau kepakaran, dan ianya adalah perkara yang diperbolehkan. Yang tidak diperbolehkan adalah bila mana meminta bantuan kepada orang musyrikin untuk membela kepada agama Islam. Agama Islam mesti dibela oleh orang Islam. Ketika Nabi mendapat offer daripada orang-orang Yahudi dalam peperangan berhadapan dengan kaum musyrikin, Nabi kurang tentera waktu itu.
Maka kata kaum muslimin, ya Rasulullah, apa kata kita minta kita punya jiran, yakni orang-orang Yahudi yang ada kerjasama, supaya tolong hantar bantu jumlah tentera. Kata Nabi, inna la nasta'inu bil kuffar. Kita tak minta tolong dengan orang kafir. Untuk perjuangan agama, untuk jihad fisabilillah. Wa hakadha sikap baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Waktu itu Nabi turun padang sendiri dengan menggali. Kata Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti, demikianlah seorang ketua, seorang pemimpin, bukan hanya memantau kepada tenteranya buat kerja, namun pemimpinnya pun turun padang kerja juga. Dia tak duduk di atas kemah tengok macam mana siapa buat kerja macam tu. Lah, turun padang. Pegang cangkul sendiri turun. Al-Imam Bukhari meriwayatkan. Hadis cukup menarik untuk saya akhiri kelas hari ini. Kata Imam Al-Bukhari meriwayatkan daripada Al-Bara. Lamma kana yawm al-Ahzab. Ketika peperangan Ahzab. Peperangan Ahzab ini peperangan Khandak sama. Kita dalam Quran ada surat namanya surat Al-Ahzab. Ini direkod oleh Allah kejadian peperangan Khandak atau peperangan Ahzab. Di dalam Al-Quran dinamakan surat namanya surat Al-Ahzab. Al-Ahzab artinya gabungan daripada beberapa kabilah. Ini beberapa kelompok bergabung menjadi satu memerangi kepada kaum muslimin. Wa khandaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'aituhu yanqulu min turabil khandaq hatta wara anni turab jildata batnihi wa kana kathiru sy'r. Ketika peperangan Khandak aku nampak Nabi ikut bersama menggali dan memindahkan batu dan debu, karena gali itu tanah padang pasir ya, jadi lebih kepada debu. Jadi ketika diangkat itu untuk dipindahkan debu, kata Al-Bara mengatakan aku nampak Nabi ikut memikul dan memindahkan debu sehingga tumpahan debu menutupi warna kulit badan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang waktu itu Nabi tidak memakai baju. yakni bajunya dibuka, dikerja. Dia pakai kain plekat saja. Jadi dada ini tertutup dengan habuk. Warna kulit Nabi ini cerah. Waktu itu tak nampak warna kulitnya. Sebabkan habuk berdebu yang diangkat itu tumpah ke badan Nabi Muhammad SAW. Katanya Nabi ada bulu dada dan di bahagian di perutnya sini. Warna bulunya yang hitam tidak nampak hitam. Bermakna habuk itu banyak tumpah ke badan baginda Rasulullah. Anas bin Malik waktu itu menceritakan kanu yartajizun. Mereka ketika menggali itu yartajiz ini mendendangkan lagu yang membangkitkan semangat, lebih kepada lagu patriotik, lebih kurang macam tu. Kita kalau lagu kebangsaan kan, atau lagu yang menceritakan tentang perjuangan, kita pun masuk menyanyi, itu semangat juga. Itu bahagian daripada upaya untuk membangkitkan semangat dalam kerja. Kaum muslimin waktu itu begitu. Apa bunyinya? Mereka punya lagu, nahnu alladhina bay'u Muhammadan 'ala al-islami ma baqina abadan. Kita ini yang berbaiat kepada Muhammad dalam Islam, selagi kita hidup kita akan berpegang kepada Islam selama-lamanya. Nabi pun juga menjawab, katanya, Allahumma innahu la khaira illa khairul akhirah fabarik fil ansar wal muhajirah. Ya Allah, tiada kehidupan kecuali kehidupan di akhirat, dan berkatilah kepada kaum An-Ansar dan golongan kaum Muhajirin. Ini sambil bekerja, angkat batu, angkut cangkul, sambil mendendangkan lagu patriotik. Al-Imam Bukhari meriwayatkan, katanya, Jabir bin Abdullah ketika peristiwa Khandak melihat baginda Rasulullah SAW mencangkul juga. Kaum muslimin waktu itu sudah ada plan, kharitah,
di mana patut untuk digali galian. Kalau sekarang orang pergi ke Madinah, dah tak nampak lah sebab sudah banyak berubah. Tapi tahukah di mana posisi itu parit digali? Tahu Masjid 7? Kawasan situ. Ada masjid sekarang namanya Masjid Al-Fatah, ada Masjid Salman di situ. Kawasan itu dulu adalah kawasan digalinya parit untuk tidak dilalui oleh kaum al-musyrikin. Katanya kami setelah kharitah itu plan sudah diatur oleh Nabi SAW dan digali, saat menggali ada batu besar. Dalam plan itu ada batu besar yang sukar untuk dipecahkan. Kalau mengikut plan, ya kena lalu batu itu. Tapi karena sukar untuk dipecahkan, kaum muslimin waktu itu tidak ubah plan. Tapi datang jumpa dengan Nabi dulu. Boleh ke ubah plan atau macam mana? Di sini menunjukkan loyal kaum muslimin kepada baginda Rasulullah dalam strategi perang itu. Jumpa dengan Nabi, ya Rasulullah, kita nak gali jumpa batu besar tak boleh pecah. Kata Nabi, saya turun. Mana itu me'wal? Pemecah batu itu diangkat oleh Nabi sekuat-kuatnya, dipukul. Kekuatan pukulan Nabi itu memercikkan api dan batu itu pecah. Kata Nabi, Allahu Akbar, Parsi akan jatuh ke tangan aku. Pukulan yang kedua, pecah. Allahu Akbar, Rum akan jatuh ke tangan aku. Kata Abdullah bin Ubay bin Salul, ini orang mimpi. Kita nak pergi buang air saja takut. Ini orang kata Parsi akan jatuh, Rum akan jatuh. Mentaliti orang kalau tidak punya iman hanya akan membaca sesuatu mengikut zahirnya. Tapi orang beriman memiliki basirah, pandangan yang jauh. Apatah lagi yang bercakap itu adalah Nabi. Berapa banyak khabar-khabar disampaikan oleh Nabi. Itu Parsi jatuh setelah wafatnya Nabi. Rum jatuh setelah wafatnya Nabi. Tapi itu khabar ini kan betul yang dikhabarkan oleh Nabi SAW. Suraqah bin Malik waktu kejar Nabi dalam hijrah dan ingin membunuh kepada Nabi, akhirnya dia pun ditelan bumi beberapa kali, akhirnya dilepaskan oleh Nabi SAW. Kata Nabi, Suraqah, kamu satu hari akan memakai gelang daripada gelangnya Raja Parsi. Masa itu belum lagi beriman Suraqah. Masa kepimpinan Sayyidina Umar bin Khattab, Parsi jatuh ke tangan Sayyidina Umar. Kata Sayyidina Umar, mana Suraqah? Diberikan kepimpinan Parsi kepada Suraqah. Apa sebabnya? Nabi dah bercakap. Bila bercakap? Masa hijrah. Dengan siapa Nabi berhijrah? Berdua. Untuk apa Nabi berhijrah? Mau cari tempat yang aman beribadah. Bermakna lemah kaum muslimin waktu itu. Tapi janji Allah kemenangan akan diberikan kepada Islam, pasti akan menang dalam keadaan apapun umat Islam pada saat itu. Ya, kita nampak zaman sekarang Islam ini dikenali dengan yang ganas, yang ekstrem, Islamfobia, macam-macam usaha untuk nak merosakkan Islam. Pemalsuan kepada Quran pun dibuat. Ulama karbitan, tahu ulama karbitan? Ulama jadian, ulama semalam, terus jadi ulama. Fitnah sana, fitnah sini, guna Quran, guna hadis, buat kelompok, nak tumbuhkan khilafah, banyak pembunuhan. Berapa banyak untuk nak nak merosakkan Islam. Yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim wallahu mutimmi nurihi. Sejauh mana mereka berusaha nak menguburkan ini Islam, Allah akan sempurnakan ini Islam. Bi'izzi azizin au bidhulli dhalil. Dengan orang yang mulia atau dengan orang yang hina, dengan siapapun juga akan ditunjukkan kehebatan Islam satu hari nanti. Hadza yang berlaku kepada
orang yang beriman yang memiliki kemantapan dan dengan keyakinan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saat Nabi angkat cangkul tuh atau pemukul batu itu, nampak ini perut Nabi diikat dengan batu. Jadi perut itu kalau diketatkan dengan tali pinggang, dia punya oksigen boleh mampu menahan lapar. Tapi kalau sudah kembang, gas makin banyak, lapar makin terasa. Diketatkan waktu itu perut Nabi disebabkan lapar sangat dan makanan waktu itu sangat terhad. Jabir bin Abdullah nampak itu batu lekat di perut Nabi diikat. Maka Jabir tak tahan. Dia jumpa dengan Nabi SAW. Walabithna thalatha thalathata ayyam la nadhuqu dhawaqan. Kami ini 3 hari tak makan, kata Jabir. Tak makan ini bukan terus duduk diam, kerja. Walabithna thalathata ayyam la nadhuqu dhawaqan, tidak makan. Fa akhadha an-nabi al-mi'wal, maka Nabi pun pecahkan itu batu beberapa kali. Maka Jabir mengatakan, ya Rasulullah, idzan li ila al-bait. Ya Rasulullah, saya mohon izin balik rumah. Diizinkan oleh Nabi balik ke rumah, jumpa dengan istrinya. Faqultu limra'ati, aku kata kepada istriku, ra'aitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ma kana li fi dzalika sabrun. Aku tengok Nabi, aku tak tahan. Gal apa? Nabi lapar. Katanya, ada sesuatu di rumah kamu? Kata istrinya mengatakan, indi syairun wa inaq. Ada gandum dan anak kambing. Maka disembelih anak kambing itu, ditumbuk gandum, kemudian diletakkan, dicampur gandum tadi dengan dagingnya, gandumnya dibikin roti, dagingnya dimasak macam syurbah, atau bukan syurbah, daging dihaluskan. Jadi ada 2. Summa ji'tun Nabi. Kemudian aku datang jumpa dengan Nabi SAW, aku bisik di telinga Nabi. Katanya, ya Rasulullah, tu'aymun li. Jadi gunanya, kalau tu'amun makanan, kalau tu'aymun ada sikit makanan. Jadi Jabir bin Abdullah bisik di telinga Nabi, tak bagi tahu kuat-kuat karena makanan hanya sedikit. Jumlah kaum muslimin waktu itu jumlah yang ramai. Jadi Jabir bin Abdullah nak bagi makan kepada Nabi dan beberapa orang yang boleh bersama dengan Nabi. Qum anta ya Rasulullah wa rajulun aw rajulan. Ya Rasulullah, panggil bersama dengan engkau seorang atau 2 untuk makan di rumah kami, kata Jabir. Nabi tanya, kamhu, kira-kira makanan itu cukup untuk berapa ramai? Katanya 3-4 orang. Fadzakartu dzalik, fadzakartu lahu. Qal katsirun thayyib. Insyaallah makanan itu banyak dan baik. Faqala laha la tanza' al-burma wala al-khubza min at-tannur hatta ati. Kata Nabi beritahu kepada Jabir, Jabir, jangan engkau angkat periuk makanan daging tadi dan tenur. Tenur itu untuk bikin roti. Jadi ada 2 lah, periuk untuk bikin daging, 1 untuk roti. Macam roti nan tu letak dalam tampal macam tu. Jangan diangkat daripada api sehingga aku datang, kata Nabi SAW. Maka kata baginda Rasulullah, summa nada al-muhajirin wal ansar. Nabi panggil muhajirin dan ansar semua. Katanya, qumu, mari kita datang ke rumah Jabir bin Abdullah. Dijemput Jabir bin Abdullah. Jabir bin Abdullah lompat dulu, pergi lari dulu, pergi jumpa kita, begitu dia punya istri. Dan Rasulullah panggil semua ahli khandak untuk datang ke rumah. Kata istrinya, engkau dah bagi tahu ke kalau makanan cukup 2-3 orang? Katanya, aku dah bagi tahu. Kata istrinya, kalau begitu dia tahu macam mana nak buat.
Kita dah bagi tahu, selebihnya diurus. Datang rumah Jabir, orang berebut nak masuk rumahnya. Takut tak dapat. Dan memang pun mereka lapar. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tadaghatu. Jangan bersesak-sesak. Yani memberikan jaminan semua pasti dapat. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi sendiri yang pergi ke periuk dan juga tanur roti itu, diambil setiap roti, potong, letakkan daging tu di atas roti, bagi satu-satu. Sampai semuanya pun makan. Bukan cuma makan, sampai kenyang. Katanya ada lagi, kalau ada beberapa orang yang masih berada di rumah itu di kota Madinah yang masih belum makan, dikasih lagi terus. Kata Jabir bin Abdullah mengatakan, wa inna burmatuna la taghutta kama hiya. Itu periuk masih mendidih, isinya macam tu. Yang cukup untuk 2-3 orang dimakan ratusan bahkan ribuan orang, tak berkurang periuk itu daripada makanan. Ini bahagian daripada mukjizat yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mereka setelah makan, mereka ingin minum. Macam mana nak minum? Ya Rasulullah, kita ambilkan air 1 mangkok, katanya, lalu doakan supaya air ini menjadi banyak. Diambil air 1 mangkok, Nabi letakkan tangannya macam ni. Kata Anas bin Malik, aku tengok pancutan air itu memancut daripada jari jemari Nabi Muhammad SAW. Orang yang para sahabat waktu itu minum, yang berwudu, yang usap muka, yang tuangkan ke badannya. Kata ahli hadis, air terbaik di atas muka bumi ini adalah air yang keluar daripada jari jemari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lebih baik daripada air Zam-Zam. Dan yang dapat hanya para sahabat. Bertuah mereka yang dapat air itu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Demikian beberapa hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari daripada pertolongan yang diberikan oleh Allah kepada kaum muslimin. Ini permulaan pertolongan. Perangnya belum masih ya. Walaupun dalam keadaan lapar, Allah berikan kemudahan demi kemudahan sebagai satu khabar baik bagi kaum muslimin dari Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita penghayatan daripada sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع من نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.